Baik. Kemudian kita pergi maliki yaumiddin. Perkataan yaum, apa makna yaum? Hari. Saya dah sebut pada tuan-tuan dulu makna hari. Yaum. Maksudnya kata day. What day is today? Itulah yaum. Anak-anak kita belajar bahasa Arab di sekolah agama ataupun sekolah rendah, Jacob. Ma hazal yaum, hari ni hari apa? Dia pun kata yaumul isnain, hari Isnin. Yaum tu makna hari lah. Dan perkataan hari ni Allah Ta'ala sebut dalam Quran dengan beberapa lafaz. Kadang-kadang Allah Ta'ala kata yaum ataupun al-yaum. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yaum, hari ini. Al-yaum nakhtimu ala afwahihim, hari ini kami tutup mulut-mulutnya. Sebenarnya bukan hari ini. Itu merujuk kepada hari akhirat lah. Tapi hari ni pun sebenarnya belum akhirat lagi, mulut dah tertutup lah. Wa tukallimuna aydihim, yang cakap tangan-tangan mereka. Akhirat esok lah. Tapi sebenarnya hari ni pun manusia dah banyak cakap dengan tangan. Mulut dah kurang lah. Pasal handphone semua dah smart-smart berlaku. Kan? WhatsApp lah. Apa benda lah. Semua pakai tangan je. Cucik-cucik pakai tangan je. Kan? Tolak-tolak gitu je. Mulut dah kurang. Tak akhir, tak, tak kiamat lagi tu. Tapi mulut kita dah jarang guna lah. Al-yaum makna hari. Kadang-kadang Allah Ta'ala kata yaumain. Yaumain ni makna dua hari. Kadang-kadang Allah Ta'ala kata ayam, hari-hari. Tapi tak kira lah. Sama ada yaum, sama ada yaumain, sama ada ayam. Disebut dalam Quran tuan-tuan, jika dihitung-hitungnya, bilangannya ialah sebanyak 365 kali. 365 kali. Jadi samalah dengan bilangan hari yang ada dalam setahun. Sebab tu di sana tuan-tuan, ada sekelompok ulama yang berkecimpung dalam bab al-i'jazul Qurani, mukjizat Quran. Dan ada sebahagian daripada mereka dia kaji dari sudut al-ittizan, dia panggil al-adadi ataupun al-muwazanah al-adadiyah ataupun al-i'jazul adadi, dia panggil kemukjizatan dari sudut bilangan angka. Dia kajilah. Ada banyak perkataan yang dalam Quran dia sama, dia seimbang. Dan dia mempunyai maksud yang berlawanan ataupun yang hampir sama dengannya. Ini salah satu bukti walaupun ilmu ni tuan-tuan dia lewat. Dia ada zaman terkemudian. Dia tidak dibahaskan pada zaman terawal. Namun dia satu ilmu yang lama, cuma baru disusun. Ada sebahagian tuan-tuan benda baru. Ataupun dia terhasil daripada ijtihad yang baru. Cari ni lah, kita kata zakat pendapatan. Itu baru, dalam fiqh tak ada. Tapi dia benda baru yang terhasil daripada ijtihad orang yang terkemudian. Nampak? Sama juga dalam konteks ini, dia panggil kemukjizatan angka dalam Quran. Dia keseimbangan, itu juga satu benda yang baru. Benda lama, cuma ilmu tu baru di, orang kata apa, di explore. Allah Ta'ala sebut langkuk. Dan dia juga satu bukti bahawa Quran ni bukan daripada manusia, sementara pula bukan daripada Nabi SAW. Seorang yang butuh huruf, mana boleh karang Quran macam tu. Allah Ta'ala sebut syurga tuan-tuan, dia sama banyak dengan neraka. Al-Jannah dengan An-Nar. Kalau saya tak ingat secara exactly dia punya bilangan dia, tapi contohnya kalau Allah Ta'ala sebut Al-Jannah syurga dalam Quran 100 kali, banyak tu jugalah yang Allah Ta'ala sebut An-Nar neraka 100 kali. Allah Ta'ala sebut tuan-tuan perkataan Al-Malaikah, malaikat, sama banyak dengan Allah Ta'ala sebut Al-Jin, jin. Allah Ta'ala sebut perkataan Rahmat, sama banyak dengan Allah Ta'ala sebut perkataan Azab. Kalau 100 kali Allah Ta'ala sebut Rahmat, 100 kali Allah Ta'ala sebut Azab. Allah Ta'ala sebut umpamanya perkataan Al-Qist ataupun Al-Adl, keadilan, sama banyak dengan perkataan Al-Zulm, kezaliman. Perkataan Al-Hidayah, apa nama, petunjuk, sama juga banyak dengan perkataan Ad-Dalal, kesesatan. Dah banyak lagi lah yang lain yang kita semua tak boleh nak ingat. Mana ada keseimbangan dari sudut lafaz Quran.
Dia ada satu bab dipanggil Al-Ijazul Adadi fil Quran. Saya pun tak apalah bab-bab sempang itu, tapi kita baca kita dapat idea. Sama juga perkataan yaum, dia disebut secara teratur oleh Allah Ta'ala walaupun bertebaran dalam Quran, namun bila disusun dia sama dengan bilangan hari dalam setahun. Subhanallah. Kita kata hebat.